Bertemu kembali. Sehingga 10 Jun lepas, Kementerian Kewangan telah meluluskan 391 tuntutan Skim Pelindungan Nasional B40 Mai Salam. Dalam kenyataan timbalan, Menteri Kewangan Dato' Amiruddin Hamzah mengakui angka tuntutannya masih kecil berikutan ramai yang tidak menyedari kewujudan skim itu bagi penerima bantuan sara hidup BSH. Katanya maklumat yang tidak sampai kepada golongan sasaran penyebab kumpulan yang layak tidak membuat permohonan walaupun hebahan telah dibuat melalui media. Kerajaan menjangkakan 4.1 juta isi rumah B40 bakal memperoleh manfaat skim berkenaan sejak dilancarkan Januari lepas. Daripada 391 tuntutan, sebanyak 31 tuntutan penyakit kritikal dan 360 tuntutan manfaat perubatan bernilai RM335,750. Sementara itu, pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Kedah Dato' Dr. Nohizan Ismail berkata pemohon boleh membuat tuntutan secara terus di syarikat pengendali tuntutan iaitu Great Eastern atau mengisi secara dalam talian My Salam. Setakat ini, pihak insurans belum membuka mana-mana kaunter di hospital di Kedah bagi memberikan maklumat kepada penerima BSH yang layak.